Istilah sains tahun 6 di bawah tajuk pemeliharaan dan pemuliharaan. Istilah sains yang ke-12 ialah kepupusan haiwan. Apakah yang dimaksudkan dengan istilah kepupusan haiwan? Kepupusan haiwan bermaksud lenyapnya atau sudah tiada lagi haiwan di bumi ini. Jom ulang bersama-sama dengan cikgu. Kepupusan haiwan ialah lenyapnya atau sudah tiada lagi haiwan di bumi ini. Istilah sains yang ke-13 ialah ancaman kepupusan. Apakah yang dimaksudkan dengan istilah ancaman kepupusan? Ancaman kepupusan bermaksud bilangan spesies haiwan dan tumbuhan yang semakin berkurangan dari tahun ke tahun. Jom ulang bersama-sama dengan cikgu. Ancaman kepupusan ialah bilangan spesies haiwan dan tumbuhan yang semakin berkurangan dari tahun ke tahun.